Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama adalah KM Willis. Tiga, KM Sanyang. Empat, KM Dobon Solo. Lima, KM Lambelu. Enam, KM Tilong Kabila. Tujuh, KM Sirimau. Delapan, KM Bukit Siguntang. Sembilan, KFC Jetliner. Sepuluh, KM Kelut. Sebelas, KM Sirimai. Dua belas, KM Sinabung. Tiga belas, KM Dorolonda. Empat belas, KM Sini.
15 km Tatamailap. E16 km Bukit Raya. E17 km Au. E18 km Lawit. E19 km Gapulo. KM Leuser. Sekian dari video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.